Apa bukti cinta kepada Rasulullah? Mungkin semua orang bisa mengatakan saya cinta kepada Rasul. Oleh salah satu ulama Nusantara, yaitu Kiai Hashim Asy'ari, pendiri Nahdlatul Ulama, beliau menulis dalam kitabnya bahawa tanda seseorang itu cinta kepada Rasulullah ada 6 perkara. Miona 6 perkaranya mbak tanya, berarti tanya betul-betul cinta kepada Rasulullah. Mihana kake cinta palsu, hanya cinta di mulut saja. Tah 6 perkara benar mbak tanya baru anggap betul cinta kepada Rasulullah. Yang pertama, mengamalkan sunnah Nabi. Mengamalkan sunnah yang salah satu bukti cinta kepada Rasul. Kiban mengamal sunnah, simple je mengamal sunnah yang iaitu apapun yang diriwayat daripada Rasul itu adalah bahagian daripada sunnah. Apakah ucapan Rasul, perbuatan Rasul, atau pengakuan daripada Rasul terhadap perbuatan para sahabat. Itu bahagian daripada sunnah. Sunnah Rasul, ucapan Rasul. Apapun yang pernah Rasul ucap, Rasul perintah, Rasul nasihati, itu bahagian daripada sunnah. Perbuatan Rasul juga bahagian daripada sunnah. Apakah dalam bentuk ibadat, apakah dalam bentuk muamalat, atau dalam bentuk interaksi sesama manusia, hubungan sesama manusia. Bagaimana perilaku Rasul, akhlak Rasul ketika berhubungan bersama keluarga, ketika berhubungan bersama tetangga, ketika berhubungan dengan anggota masyarakat yang lain. Itu semua bahagian daripada sunnah. Jadi mengamalkan sunnah Rasul adalah bahagian daripada salah satu indikator cinta kepada Rasul, cinta yang sebenarnya. Orang yang betul-betul mengamal sunnah Rasul yang seperti itu, itulah orang yang cinta kepada Rasul, benar-benar cinta yang dalam hatinya, bukan hanya cinta di bibir saja. Kemudian tanda yang kedua oleh pendiri NU, iaitu Mbah Hashim Asy'ari, menyebutkan bahawa tanda yang kedua iaitu banyak mengingat Nabi. Tanda cinta kepada Rasul yang benar, tanda kedua banyak mengingat Nabi. Banyak cara mengingat Nabi, banyak cara. Ada dengan cara membaca sirah Nabi, menyebut riwayat-riwayat tentang kehidupan dan akhlak perilaku Nabi, dan bisa juga mengingat Nabi dengan cara memperbanyak salawat. Salawat kepada Rasul oleh para ulama menjadikan sebagai sarana untuk mendapatkan syafaat. Memperbanyak salawat kepada Rasul juga bisa menjadi guru bagi orang yang tidak memiliki guru. Memperbanyak salawat kepada Rasul juga bisa mempermudah untuk mengingat ingatan yang kita sering penyakit lupa. Kadang-kadang tua, nah hal-hal yang hendak ingat tu. Dengan tapela selawat, Allah akan gebi kemudahan untuk mengingat. Lelonggalan lagi kebiasaan para masyayikh, gurai-gurai di luar. Atena ke ceramah, nak sesuatu yang tua ke nak sampaikan, gem selawat ke Rasul, insya-Allah Allah beri ingatan, ingat kembali pu yang ingin nak sampaikan. Okay, pernah katanya nak pernah ikut majlis Syekh Nurdin Al-Banjari. Engkalan sering beliau ada sampaikan hal-hal dalam ceramah, atena yang tua henam pulih, selawat je ke Rasul. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Nanti gepiyo, anatipnya langsung teringat. Insya-Allah memperbanyak salawat bisa membuat ingatan kuat. Juga oleh para ulama dijelaskan bahawa memperbanyak salawat kepada Nabi juga bisa memudahkan keinginan kita, tercapai hajat. Pu yang dah inginkan dalam kehidupan, hajat kitanya mudah terpenuhi dengan banyak bersalawat kepada Nabi. Jadi salah satu bukti cinta kepada Rasul yang kedua adalah banyak mengingat Rasul, adakala dengan banyak menyebut sejarah-sejarah dan sirah Rasul, ataupun dengan banyak bersalawat kepada Rasul. Kemudian yang ketiga, tanda cinta kepada Rasul, mencintai orang yang dicintai oleh Rasul. Siapa orang yang dicintai oleh Rasul? Keluarganya, sahabatnya, dan orang mukmin. Jadi mencintai orang yang dicintai Rasul adalah bentuk daripada
mahabbah kepada Rasul. Jadi palsu, omong kosong orang yang menyatakan cinta Rasul tapi tidak cinta kepada umat Rasul. Omong kosong orang yang menyatakan cinta Rasul tapi tidak cinta kepada keluarga Rasul. Omong kosong orang yang menyatakan cinta Rasul tapi tidak cinta kepada para sahabat. Malah memisah-misahkan antara sahabat dengan Rasul. Dalam satu perkataan diucapkan bahawa man ahabba syai'an ahabba ma ittasala bihi. Barang siapa cinta kepada sesuatu, dia pasti akan mencintai apapun yang memiliki hubungan dengan sesuatu tersebut. Gambaran je lagi tanya masa ketika tak senangi sesuatu, tak senangi sira orang, nyan pu mantang yang nak hubungan dengan orang nyan pasti senang. Mungkin ya orang yang sering otak kejap sigli lewat rat jalannya pun jalan ke nire. Itanya pi ikut-ikutan rat jalan yang sering lewat. Padahal nampu pi minta maji ulam. Tapi senang dah lewat renan kerana orang yang katanya cintai sering lewat renan. Senang jauh laut kerana orang yang katanya cintai sering di laut. Senang ugli dah berokam dah dapat tangli kerana orang yang katanya senangi digli. Man ahabba syai'an ahabba ma ittasala bihi. Yang katanya kau cinta kepada sesuatu, pumantang yang nak memiliki hubungan dengan sesuatunya pasti cinta. Termasuk yang memiliki hubungan dengan Nabi, keluarga. Termasuk yang memiliki hubungan dengan Nabi, para sahabat. Yang katanya urangnya tak ikut teladan Nabi gara-gara sahabat. Yang sahabat hana riwayat pu yang gekalan dengan mata ulai dari sosok Nabi, hana mungkin sikap, perilaku, syama'il kepribadian yang ada pada Rasulullah, hana mungkin truk ke katanya orangnya. Jasa sahabat tidak boleh dilupakan. Maka para sahabatlah sosok manusia yang dicintai oleh Rasulullah, baik sahabat muhajirin maupun sahabat dari kaum Ansar. Jadi bentuk daripada mencintai Rasul, tandanya adalah dengan mencintai orang-orang yang dicintai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian yang keempat, tanda mencintai Rasul yang sebenarnya, menjauhi dan meninggalkan apa yang dilarang oleh Allah dan oleh Rasul. Jauhi perbuatan dosa, jauhi perbuatan maksiat, apakah dosa besar ataupun dosa kecil. Itu adalah bahagian daripada tanda mahabbah ataupun cinta kepada Rasulullah. Karena Rasul diutus oleh Allah untuk membawa syariat. Syariat, salah satu daripada kandungan syariat iaitu perkara-perkara yang mana Allah halalkan, mendatangkan ridha Allah ketika dikerjakan, dan juga perkara-perkara yang mana mendatangkan murka Allah ketika kita kerjakan. Intinya termasuk dalam yang dibawa oleh Rasul iaitu ajaran tentang mana yang haram dan mana yang halal. Berarti mencintai Rasul juga mengerjakan perbuatan yang Allah perintah dan menjauhi perbuatan yang Allah larang. Kemudian yang kelima, tanda seseorang itu benar-benar cinta kepada Rasul iaitu gemar membaca Al-Quran, memahami dan menghayati kandungan Al-Quran. Gemar membaca Al-Quran karena Al-Quran adalah kitab Allah yang diwahyukan kepada Rasulullah. Seseorang yang mencintai Rasul pasti akan gemar membaca kitab yang diwahyukan Allah kepada Rasul tersebut. Lagi tanya senang ke sira artis yang artisnya naik tulis buku, naik karang cerpen, atau naik tulis buku-buku novel, atau komedi, komik, buku-buku komik, pasti senang dah baca. Bahkan senang dah baca karena karya dari orang yang katanya senangi. Jadi salah satu buku ataupun kitab yang dibawa oleh Rasulullah iaitu kitab wahyu ilahi, iaitu Al-Quran. Orang yang cinta kepada Rasulullah pasti akan senang membaca Al-Quran, pasti akan senang menghayati makna daripada kandungan Al-Quran. Kemudian tanda yang kelima, yang keput kerana limang, dua leput limang. Yang keenam, tanda yang keenam, seseorang cinta kepada Rasul cinta yang sebenarnya iaitu mencintai sesama manusia, khususnya umat Islam. Maka nekalan pakena dalam dakwah-dakwah para habaib, urangnya hana alergi dengan urang-urang yang non-muslim. Karena mencintai sesama manusia bahagian daripada mencintai Rasul.
Mungkin jangan buka Instagram Habib Ali Al-Jifri, nak tulis hinan kata-kata menghormati seluruh manusia ijlalan likhalikihim. Menghormati seluruh manusia ijlalan likhalikihim. Menghormati orang kafir ijlalan likhalikihim, karena mengagungkan pencipta mereka. Siapa pencipta mereka? Allah. Menghormati orang kafir karena mengagungkan Allah, yang makhluk Allah syid. Kan tak hormati kekufuran. Tak hormati kekufuran, tak ridha kekufuran, malah tanya jadi kufur. Menghormati sesama manusia ijlalan likhalikihim, mengagungkan pencipta mereka. Jangan salah niat. Tanya God hubungan dengan orang kafir tak hargai kerana nyan manusia, tapi karena tak agungkan Allah. Nyan lagi hana tapoh binatang. Sama je. Sama derajat. Jadi kan baik salah pemahaman di umat ke God tak hubungannya hana betul ulama yang God tak hubungan kafir. Niat kalian. Punya hubungan dengan kafir kat nyan karena mengagungkan pencipta orang kafir, iaitu Allah, yang hana gelarang lah agama. Sama lagi tanya tem merumpuk itik bajalah nak tersipak yang makhluk Allah syid. Sama tem merumpuk pu masa kambing ijak keroi binah jalan hana terpupuk dengan Honda. Tak kena tanggap yang makhluk Allah. Sama derajat je. Dan baikna pemikiran sebahagian orang lagi na sebahagian orang awam ataupun orang dari kalangan orang Islam sendiri menghormati kafir kerana jasa kafir. Dalam agama Allah mencipta manusia yang tujuan untuk khidmat kepada manusia lain. Ya harus ingat. Baik salah hantu. Baik gara-gara HP-nya temuan dari orang kafir, kali kitanya senang ke orang kafir secara berlebihan. Tidak dibenarkan. Baik gara-gara pesawat yang pegang orang kafir, kau senang ke kafir berlebihan. Allah menciptakan manusia yang tujuan untuk khidmat ke manusia yang lain. Masuk kafir. Mungkin gara-gara tajib susu, kerana susunya dari 5 senang tak ke 5. Tak takzim 5 luar biasa. Hanya Allah nak susu roh ke mudah kilo hana sehat ko. Di orang kafir yang sabar ke 5 je teman dengan. Jadi baik tanya gara-gara nak temuan teknologi dari orang kafir, kau berlebihan mengagungkan orang kafir. Lah agama hana gebi perang orang kafir selama orangnya hana diperang katanya secara langsung. Kaitan lanang royak perang yang baru wajib jihad. Jadi termasuk bahagian pada mahabbah cinta kepada Rasulullah, iaitu cinta kepada sesama umat manusia, apalagi umat Islam. Jadi nambah tanda cinta yang disampaikan oleh Kiai Hashim Al-Ash'ari dalam kitab beliau, hana nambah tanda yang perlu tak koreksi kembali, perlu tak tinjau kembali, tak introspeksi kembali. Pukul na cinta kitanya kepada Rasulullah, cinta yang sesungguhnya.